أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما sesuatu yang pernah ku merasakan waktu dulu. Ingin ku berlari sendiri dan sepi, coba tuk sembunyi rasa ini. Namun hati menguasai Zainuddin dengan mas kahwinnya ada 300 orang. Awas itu, awas itu begini. Hingga ujung nyawa, dengarlah kasihku, janjiku padamu takkan ada celah cinta lain. Zawbikum ta'ala ma amarallahu سيد معروف أو تسريح كإحسان أبا حنفية كن أبا زيد صحيح. أكو نكحكن لكاو dan aku kahwinkan dikau dengan Siti Fatimah binti Makhairi yang telah berwakil wali batuanya kepada aku dan mas kahwinnya 300 ringgit. Dan saya terima nikah Siti Fatimah binti Makhairi dengan mas kahwinnya 300 ringgit tunai. Jangan sebut bersyukur.